Pemain sayap Johor Darul Ta'zim, Mohamad Safawi Rasid bertekad untuk membuktikan kemampuan sebenar pada kempen kelayakan Piala Asia 2023 yang bakal melabuhkan tirai pada 8 Jun kelak. Safawi Rasid merupakan pemain yang memiliki nilai tertinggi dalam senarai di posisi menyerang tempatan. Beliau kini bernilai sekitar 300 ribu euro, iaitu bersamaan dengan 1.4 juta. Safawi Rasid ketika sesi temuramah selepas menjalani latihan pusat menyatakan keazamannya untuk memberikan 100% dan menampilkan aksi terpuji ketika menyarung jersi kebangsaan kelak. Pemain yang berusia 24 tahun ini juga berhasrat untuk mengembalikan suasana kegemilangan Malaysia di bawah kendalian Tan Cheng Ho suatu masa ketika dahulu pada 2019. Ketika itu nama Safawi meniti di bibir peminat tanah air dengan jaringan serta aksi mantapnya bersama Kim Kebangsaan. InsyaAllah, kalau saya diberi peluang daripada ketua jurulatih untuk bermain, saya akan bawa balik aura pada tahun 2019, ujar Safawi kepada Harimau Malaya. Dalam pada itu, anak jati Dungun Terengganu ini menganggap Malaysia memiliki beberapa kelebihan, antaranya ialah bermain di laman sendiri dan beraksi di hadapan penyokong Harimau Malaya. Menjadi satu kewajipan buat beliau dan rakan sepasukan untuk bermain sepenuh hati bagi meraih keputusan positif sekaligus mencatatkan kemenangan dalam setiap perlawanan. Kita dah lama tak main sebagai tuan rumah untuk pasukan kebangsaan. Jadi saya rasa ini peluang terbaik untuk saya dan rakan sepasukan memberikan yang terbaik untuk Harimau Malaya. Ketua Jurulatih Harimau Malaya, Kim Panggon yang telah melakukan perubahan besar-besaran terhadap sesi latihan pasukan sejak mengambil alih jawatan tersebut kira-kira 3 bulan yang lalu. Perubahan segera yang dilakukan oleh beliau telah mendapat respon positif daripada para pemain yang kelihatan lebih bersemangat dan juga bermotivasi tinggi untuk memberikan yang terbaik buat pasukan. Hal ini sekaligus bakal menyuntik semangat para penyokong untuk melihat Malaysia berjaya dalam kelayakan Piala Asia 2023 nanti. Sebelum skuad kendalian Kim Panggon menghadapi cabaran sebenar bertemu Turkmenistan pada 8 Jun kelak, skuad kebangsaan akan menghadapi aksi persahabatan bertemu Brunei Jumaat nanti sebelum Hong Kong pada 1 Jun. Terima kasih meluangkan masa bersama Uncle Bola Channel dan jangan lupa subscribe, like dan share. Jumpa di video akan datang.